Pelakon Zahidul Azim memohon kepada semua pihak untuk sama-sama membantu menghulurkan sumbangan bagi menampung kos rawatan pelakon remaja Izzah Fitri yang baru sahaja menjalani pembedahan pada bahagian otak di Hospital Kuala Lumpur pada awal bulan lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua followers yang dikasihi, inilah adik Izzah Fitri yang saya sebut dalam live semalam. Saya nak ajak semua yang baca ini untuk sama-sama bantu perbelanjaan menanggung kos berkaitan dengan perubatan beliau. Kabaran itu dikongsikan oleh Zahirin menerusi hantaran di IG. Tanamlah dalam fikir dan hati, andai kata nak sumbang sekecil-kecil yang kita mampu, RM5 pun jadilah. RM5 atau RM1 itu hanyalah nilai di dunia saja. Tapi di sisi Allah, mungkin jauh besar dari itu. InsyaAllah. Dan yang menghalang kita daripada korban sekecil nilai itu adalah bisikan syaitan. Kita doakan supaya Allah memberi kesihatan sepenuhnya kepada adik Izzah Fitri. InsyaAllah.